bersyukur kepada Allah. Setiap apa yang kita buat, utamanya perkara yang baik, hendaklah yang penting pertamanya bersyukur kepada Allah. Dia membekalkan kita pendengaran, membekalkan kita penglihatan, membekalkan kita akan kudrat, boleh bercakap, boleh bergerak, boleh memandang bunga yang merah, bunga yang putih, masih boleh menatap anak isteri. Tetapi kadang-kadang perkara yang sebegini hampir kita lupa. Kita mengejar duit, mengejar kecantikan, mengejar yang elok. Sedangkan kita tak sedar kita ini membawa kurniaan Allah yang tak ternilai berbanding harga. Jadi sebelum naik kereta kita bersyukur kepada Allah. Sebelum kita pakai baju kita bersyukur kepada Allah. Sebelum kita makan kita bersyukur kepada Allah. Kita pakai gincu, ingat kita tu cantik. Kita bawa kereta besar, kita ingat kita tu kaya. Sesungguhnya yang cantik itu Allah, yang kaya itu Allah, yang besar itu Allah. Tapi kadang-kadang kita lupa. Yang kedua, marilah kita bersama-sama memperingati junjungan besar kita. Adalah kita sampaikan selawat dan salam. Terjadinya alam ini kerana Engkau ya Muhammad. Terjadinya alam ini kerana Engkau ya Muhammad. Kita cantik kerana Muhammad, kita kaya kerana Muhammad. Sebab Muhammad itu kekasihnya Allah. Barang siapa sayang kepada Muhammad Rasulullah, seumpama kita sayang kepada Allah. Kenapa kalau Allah kita ingat, kenapa Muhammad Rasulullah kita lupa? Ingat kepada Muhammad, seumpama kita ingat kepada Allah. Yang ketiga, sebesar mana pun kita pakai kereta, sebesar mana pun rumah yang kita pakai, sebesar mana pun pangkat kita, kita ini membawa darah daging jasad ibu kita. Tulang kita yang kita pakai untuk berdiri ini tulang ibu kita. Darah mengalir dalam jasad kita ini darah ibu kita. Kenapa kita boleh lupa kepada ibu kita? Kita belajar pandai, akal fikiran ini milik ibu kita. Dalam kandungan dulu kita tak punya apa-apa, hanya seketul darah. Dibekalkan tulang oleh ibu kita, dibekalkan darah daging oleh ibu kita. Kenapa sudah kita besar kita lupa? Sedangkan kita juga kaum ibu terutama. Jadi selepas ini anda yang dikasih sekalian, pesan kepada anak cucu, jangan lupa kepada atuk. Semoga esok dia tidak lupa kepada kita. Balik anda yang dikasih sekalian, tengok tubuh badan ibu bapa kita, sama ada gatal kah, ada duka kah, ada panau kah. Mahalkah obat panau itu RM5-6? Mahalkah bedak untuk dibekalkan kepada ibu bapa kita? Baru RM5-6 sebotol bedak. Tinggalkan bedak. Biar ibu bapa kita berbau wangi. Kita bedakkan, angkat baju dia, masukkan bedak. Biar banyak-banyak tak apa. Sekali balik sekali-sekali kita bedakkan dia. Suruh anak kita bedakkan. Bawah katil dia itu kita lap. Maklumlah orang tua sudah berapa tahun bawah katilnya tidak terbela, tidak tersapu. Cadar dia, setiap kali dah balik apa salah kita tukar. Tingkat-tingkat itu kita buka supaya cahaya masuk. Kemudian yang keempat anda dikasih sekalian, jangan sekali-kali kita mendurhaka kepada
guru-guru kita. Ini 4 perkara yang membawa kita berbahagia di dunia dan di akhirat. Pertama, kita harus bersyukur kepada Allah. Salawat dan salam kepada junjungan besar Muhammad Rasulullah. Jangan sekali-kali kita lupa jasa kedua ibu bapa kita, kepada guru kita. Baik muslim muslimat, para pendengar di masa kalian, bersyukur pada hari ini kita telah dapat merakam secara langsung ke semua dunia. Orang Hong Kong ada melihat ceramah kita pada hari ini kerana kita dapat bersiaran secara langsung dalam Facebook, dalam Telegram. Ya, terima kasih kepada juru kamera kita. Setiap ceramah saya benarkan rakam. Ya, mudah-mudahan kata orang tua, setajam-tajam ingatan, sekabur-kabur tulisan. Setajam mana pun ingatan kita, ada kalanya membawa lupa. Tetapi kalau dirakam, ditulis, insya-Allah sekabur mana pun kita dapat menyemaknya kembali. Baik, terima kasih kepada tuan rumah kerana kita telah berjumpa kedua kalinya di rumah ini. Baik, muslim muslimat, para pendengar ibu di masa kalian yang mendengar rakaman ini, sama ada secara langsung baik melalui rakaman. Pada hari ini mari kita memilih tajuk, bagaimanakah caranya untuk kita ingat kepada Allah. Bagaimanakah caranya untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita biasanya ingat kepada zikir, ingat kepada solat, ingat kepada kalimah syahadah, ingat kepada puasa. Tetapi muslim muslimat, para pendengar budiman sekalian, terlepas pandang untuk ingat kepada Tuhan yang ampunya solat, Tuhan ampunya zikir, Tuhan ampunya puasa, Tuhan ampunya ibadah. Kita pinjam kereta orang, seronok naik kereta besar, tetapi terkadang kita terlepas pandang untuk ingat kepada Tuhan ampunya kereta. Muslim muslimat, dengar baik-baik. Kita mengerjakan umpamanya barang orang. Bersolat itu bukan kita yang mengerjakan solat. Kita tidak ada daya upaya untuk mendirikan solat seumpamanya. Sungguh pun kita berdiri lama, berdirinya kita itu dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita sujud lama, sujud kita itu adalah kurnia Allah Subhanahu wa taala. Baca ayat yang cantik dengan taranumnya, dengan tajwidnya, itu pemberian Allah. Jangan kita kata kita ni alim, ya, kita sudah cukup taat. Alim kita itu pemberian Allah. Allah campakkan ke dalam hati kita untuk alim, untuk taat, untuk rajin. Yang menggerakkan kita bersolat seumpamanya itu Allah Subhanahu wa taala. Kaki tak boleh berdiri untuk bersolat jikalau tidak didirikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa sebenarnya mengerjakan solat? Jikalau nak kata kaki berdiri, orang mati juga ada kaki. Kenapa apabila dengar azan, kaki orang mati tak boleh berdiri? Ini menunjukkan kaki tak boleh berdiri untuk menunaikan solat. Orang mati juga ada tangan. Kenapa tangan orang mati bila dengar azan tidak boleh bertakbir? Orang mati juga ada mulut. Kenapa tak boleh bersuara? Ini menggambarkan
berdirinya kita itu milik orang, sujudnya kita itu milik orang, bukan milik kita. Jadi kenapa tuan-tuan tidak ingat kepada pemiliknya? Buat pekerjaan orang, guna pekerjaan orang, tetapi tak ingat kepada tuannya. Layakkah sebegitu? Layakkah sebegitu? Tentunya tidak layak, tidak manis. Kita baca inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi ta'ala. Segala amal ibadah, segala hidup kita, segala apanya untuk siapa? Jawab, untuk siapa? Kita dah berjanji dengan Allah, amal ibadah yang aku buat ini untuk Engkau ya Allah. Tetapi ingat, jikalaulah Allah boleh bertanya kepada kita, engkau mengatakan solat ini engkau dirikan untuk aku. Jadi kalau Allah boleh berkata, mana bahagian engkau untuk aku? Kau kata nak serahkan ibadah solat ini kepada aku, Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Allah bertanya, mana bahagian engkau untuk aku? Berdiri, Allah yang bagi. Takbir, Allah yang bagi. Baca surah, Allah yang bagi. Rukuk, Allah yang bagi. Mana yang kita punya? Kita nak bagi berdiri kepada Allah. Buat apa nak bagi berdiri? Berdiri itu yang sudah Allah punya. Kita nak bagi sujud kepada Allah. Sujud itu memang sudah hak aku. Aku yang bagi kau sujud. Aku yang bagi kau berdiri. Persoalannya, mana bahagian engkau untuk aku? Mana bahagian engkau untuk aku? Tadi kau berjanji nak menyerahkan ibadah ini kepada Allah, menyerahkan ibadah ini kepada aku. Mana bahagian engkau untuk aku? Itu makanya muslim-muslimat, para pendengar, ibu di masa sekalian, kita naik kereta orang, tapi kita tak kenal. Kita tak kenal pemiliknya kereta. Manis tidak? Baik tidak? Sudah tentunya tidak kenal. Jadi sebelum kita menaiki kereta orang, kita kena kenal dulu pemiliknya kereta. Itu makanya tajuk pada hari ini, bagaimanakah caranya untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seumpamanya di dalam takbir atau ihram, kita angkat tangan, Allahu Akbar. Macam mana caranya untuk ingat kepada Allah? Sudahkah ingat kepada Allah itu disandarkan kepada mulut? Jikalau tidak ada mulut, apakah kita Allah itu tidak ada? Kalau tidak ada mulut, tak ada suara, apakah kita tak boleh ingat kepada Allah? Allah Akbar kita baca. Macam mana kita nak kosakkan Allah, nak tasdikkan Allah ke dalam hati kita? Nak menempatkan Allah ke dalam hati kita, nak berhenti ingatan kita, nak dudukkan ingatan kita itu sampai di mana? Sudahkah Allah? Sudahkah sebegitu saja? Kalau dah habis Allah, kemana ingatan kita? Solat-solat ini terutamanya bertujuan untuk ingat kepada Allah. Apa gunanya kita bersolat jika tak dapat ingat kepada Allah? Kita nak sembah siapa? Kita nak ingat siapa? Tujuan kita nak menyembah Allah, sudah pasti kita kena ingat Allah. Jikalau bersolat tak boleh nak ingat kepada Allah, apalah artinya bersolat? Apa artinya bersolat jikalau kita tak boleh ingat kepada Allah? Jikalau kita mengatakan kita ingat kepada Allah, nak ingat macam mana? Allah bukan boleh disandarkan dengan mulut.
Mulut bukan Allah, suara bukan Allah, lidah bukan Allah. Allah bukan boleh duduk di mulut. Barang siapa meletakkan Allah bertempat di mulut, maka kafirlah hukumnya pada hari ini. Allah tidak boleh disandarkan pada suara. Nak sandarkan di mana Allah itu? Nak berhenti di mana? Allahu Akbar. Nak ingat macam mana Allah? Allah ini laisa kamislihi syai'un. Allah bersifat laisa kamislihi syai'un, bersalahan dengan yang baharu. Allah bersalahan dari yang baharu. Apa yang kita bayang-bayangkan bukan Allah. Apa yang kita gambar-gambarkan bukan Allah. Apa yang kita kenang-kenangkan bukan Allah. Apa yang kita ingat pun bukan Allah. Karena Allah itu bukan ain. Allah bukan ain, Allah bukan benda. Akal fikiran kita hanya mampu untuk ingat kepada benda. Sama ada dia putih, sama dia merah, panjang, pendek, tinggi, rendah. Itu yang kita ingat. Kerana itu benda. Akal fikiran hanya boleh ingat kepada benda. Tetapi Allah bukan benda. Allah bukan ain. La hurufin wala syautin. Allah itu la hurufin wala syautin. Allah itu tidak berhuruf dan tidak bersuara. Yang kita sebut itu suara, suara bukan Allah. Yang kita tulis alif lam lam ha itu tulisan, tulisan bukan Allah. Allah tidak berjirim dan Allah tidak berjisim. Laisa kamislihi syai'. Jadi macam mana kita nak ingat kepada Allah? Apa yang kita gambar-gambarkan bukan Allah. Yang kita gambar-gambarkan itu sifatnya makhluk. Putih bukan Allah. Hijau bukan Allah. Bulat bukan Allah. Jadi nak ingat Allah sebagaimana? Anda-anda sekalian hanya menumpukan menyangkul. Menyangkul cantik dengan puasanya, dengan solatnya, dengan tahajudnya, dengan sunatnya. Tetapi bila nak tanam benih? Bila nak tanam benih? Boleh tak kenyang dengan menyangkul? Jawab, boleh tak kenyang dengan menyangkul? Pasti kita kenyang dengan buahnya. Mana buahnya? Itulah muslim-muslimat, para pendengar yang masih sekalian. Ingat baik-baik. Kita tumpang kereta orang. Kita sewa rumah orang. Maniskah kalau kita tumpang rumah orang, kita tak mengenal tuannya? Jawab, manis ke tidak? Tuan-tuan yang jawab. Habis solat kita tumpang Allah. Allah yang bagi kita berdiri, Allah yang bagi kita rukuk sujud. Kenapa tuan-tuan tak kenal ampunya solat? Kita berzikir subhanallah, subhanallah, cantik dengan tasbih panjangnya, dengan tasbih besarnya. Tetapi tuan-tuan ingat siapa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ingat siapa? Tuan-tuan ingat buah tasbih, ingat bilangan. Allah bukan tasbih, Allah bukan bilangan. Allah bukan mulut, Allah bukan suara. Allah la hurufin wala syautin. Tidak berhuruf dan tidak bersuara. Mana? Nak ingat apa? Zikir-zikir itu bukan subhanallah. Subhanallah, maha suci Allah. Zikir bahasa Arab, bahasa Melayu kata apa? Ingat. Bahasa Melayu kata apa? Jawab. Ingat. Sebut Melayu. Kita bukan nak jadi Arab, kita nak jadi Islam. Orang Arab sendiri pun jahil. Jangan terkeliru dengan bahasa Arab. Kita bukan nak jadi Arab, kita nak jadi Islam. Zikir bahasa Arab, kita keliru. Kita ingat zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Zikir arti ingat. Jadi persoalannya di sini, semasa kita berzikir, katanya subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah.
Bagaimana nak ingat Allah itu suci? Bagaimana nak ingat Allah semasa kita sebut subhanallah? Semasa kita sebut Allahu Akbar, nak ingat Allah sebagaimana? Kita sedang berzikir. Zikir artinya ingat. Macam mana kita nak ingat? Kita sedang ingat kepada Allah, tetapi nak ingat macam mana? Boleh tak tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum tuan-tuan kenal? Bolehkah tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah tuan kenal? Boleh tidak? Boleh tidak? Sudah tentu tak boleh. Begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makanya ulama-ulama terdahulu berpesan kepada kita, awwaluddin ma'rifatullah, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal beragama itu adalah kau mengenal Allah. Baginda Rasulullah pun mengajar di kota Mekah selama mana? 13 tahun. Dia tak mengajar sembahyang, dia tak mengajar puasa, dia mengajar apa? Bertauhid, mengesahkan Allah, mengajar mengenal Allah. Sahabat kita yang belum pernah kita kenal, belum pernah kita jumpa, mana kemungkin boleh ingat? Mana kemungkin boleh ingat? Tetapi kalau pernah kita tatap wajahnya, biarpun dia tidak ada di hadapan kita, kita boleh gambarkan. Biarpun tidak bersifat, kita boleh sifatkan muka kecil di hadapan kita. Tak berbentuk, tetapi tengok wajah ibu bapa kita yang sudah meninggal, sifatnya sudah tidak ada, tetapi masih kekal dalam ingatan. Kemana kita pergi, kita masuk bilik air pun kita masih boleh ingat kepada wajah ibu bapa kita. Pergi ke pejabat, kita masih boleh ingat kepada ibu bapa kita. Masih memandu, boleh kita ingat kepada ibu bapa kita. Biarpun tidak bersifat, dia sudah meninggal. Begitu juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak bersifat, tidak berjirim, tidak berjisim, tidak berhuruf, tidak bersuara. Persoalannya, bagaimanakah caranya untuk ingat kepada Allah? Dalam solat, dalam berzikir pun tuan-tuan tak boleh ingat, melainkan hanya menyebut-nyebut namanya. Nama bukan Allah, suara bukan Allah, bibir bukan Allah. Mana Allah? Muslimin muslimat, para pendengar ibu liman sekalian, lagi yang dirahmati Allah, yang mendengar akan rakaman ini secara langsung, baik Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand yang sedang menonton akan rancangan ini, saya berpesan kepada seluruh sekalian muslim muslimat, marilah pada hari ini, jam ini, saat ini, ketika ini, marilah kita sama-sama ingat kepada Allah. Tuan-tuan, ingat amal dan ibadah. Apa arti amal? Amal itu artinya amalan kita. Berjalan, amalannya dengan kaki. Melihat, amalannya dengan mata. Itu dipanggilkan amalan. Bersolat, amalan. Berpuasa, amalan. Tetapi ingat, amalan mesti dengan ibadah. Macam mana nak menjadikan amalan itu amal menjadi ibadah? Solat itu baru amal, belum ibadah. Berpuasa itu amalan, belum ibadah. Allah suruh beramal ibadah. Kalau amal sahaja, berjalan, binatang pun berjalan dengan kaki. Orang Cina, India pun berjalan dengan kaki, amalan. Melihat dengan mata, orang Cina, orang India, binatang pun melihat dengan mata, baru amalan, amalan. Tetapi apakah binatang berjalan menjadi ibadah? Apakah orang Cina, orang India berdiri itu jadi ibadah? Tak jadi ibadah. Ibadah ini bila amal kita ingat kepada Allah, menjadi ibadah. Amalan yang kita buat akan menjadi ibadah setelah kita ingat kepada Allah.
Senyum jadi ibadah. Betul tidak? Senyum jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Pakai gincu jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Pakai bedak jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Masak nasi kepada anak-anak jadi ibadah kalau kita ingat kepada Allah. Start enjin kereta sahaja belum berjalan jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Tidur jadi ibadah kalau kita ingat kepada Allah. Mandi jadi ibadah bila ingat kepada Allah. Itu dikatakan amal ibadah. Tetapi jikalau kita bersolat tidak ingat kepada Allah, boleh tak jadi ibadah? Boleh tak jadi ibadah? Jawab, boleh tak jadi ibadah? Tak boleh. Sedangkan inilah yang kita kerjakan hari-harian, bermati-matian. Belum jadi ibadah jikalau tak ingat kepada Allah. Jikalau kita ingat kepada Allah, senyum jadi ibadah, pakai gincu jadi ibadah, pakai bedak jadi ibadah, masak nasi jadi ibadah, tengok televisyen jadi ibadah, tengok perlawanan bola jadi ibadah. Bila kita ingat kepada Allah, sambil-sambil yang menyanyi karaoke jadi ibadah kalau kita ingat kepada Allah. Tetapi jikalau bersolat sekalipun, kalau tak boleh ingat kepada Allah, itu hanya amalan. Amal ini dibuat oleh seluruh sekalian alam. Binatang pun berjalan, kita berjalan. Orang Cina, orang India juga berdiri, kita juga berdiri. Apa bezanya? Kita hanya melakukan amalan, riadah, yaitu senaman. Riadah atau senaman. Tetapi jikalau kita berjoging sekalipun, jikalau kita ingat kepada Allah, ianya menjadi ibadah. Apalagi bersolat, berzikir, puasa dan sebagainya. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, ibu di masa sekalian, lagi dirahmati Allah, marilah pada hari ini kita sama-sama cari kaedah, cari jalan, cari pendekatan, cari cara bagaimana untuk ingat kepada Allah. Pada hari ini, mari kita sama-sama mencari bagaimana jalannya, caranya, kaedahnya untuk ingat kepada Allah. Baik. Mahu ke tidak kita teruskan tajuk ingat kepada Allah? Mau ke tidak? Mau. Syukur alhamdulillah. Jadi kepada ananda kameramen, boleh tidak dirakamkan akan tetamu yang hadir? Kita akan buktikan dia di hadapan Allah yang hari ini kita telah cuba untuk ingat kepada Allah. Sampai ke tidak terpulang kepada Allah. Sebab ini ilmu milik Allah kepada sesiapa yang dikehendaki. Asal saja kita telah berniat untuk mencari Allah. Jikalau tak jumpa, apakan daya? Apakan daya kita? Kerana itu milik dia. Dia akan bagi kepada sesiapa yang dikehendaki. Yang pentingnya di sini kita bermula. Jangan sekali-kali taksub dengan beramal jikalau tidak beribadah. Baik. Muslimin muslimat, para pendengar di masa kalian, dengar baik-baik akan bicara saya ini. Jangan bercakap-cakap, ya. Apabila mendengar, lihat mulut saya. Tengok wajah, baru dia menjerap di hati. Kalau tak tengok mulut, tak memberi tumpuan, itulah dikatakan ilmunya tak barokah. Bukan suruh tengok muka saya, tengok ucapan dengar, mulut seperti mulut ini baru dapat barokah.
Itu makanya dalam kelas muridnya, guru yang sama, buku yang sama, silabus yang sama, sekolah yang sama, cikgu yang sama. Kenapa nombor periksa berbeza-beza? Kenapa? Inilah masalahnya. Apabila cikgu mengajar, pandang ke lain, dengar ke lain, bercakap, jadi ilmu tak barokah. Nak barokah, pandang muka cikgu, mulut cikgu, pandang papan hitam tu betul-betul. Jadi dia balik rumah pun dia ingat. Ya, tengok mulut saya, baru dapat barokah. Tapi kalau yang mengantuk tu apa boleh buat lah. Yang tutup sikit, kita jaga anak, kita jaga suami, kita faham. Tak apalah, itu dah tak ada rezeki dia. Ya, tutuplah mata saya tak marah. Ya, boleh. Itu bahagian masing-masing. Ya, takkanlah nak mengantuk pun nak tahan, tak apa. Saya benarkan, tutuplah. Ya, rezeki ilmu masing-masing. Baik, muslimin muslimat, para pendengar ibu dimasa kalian. Cara untuk ingat kepada Allah ini, Rasulullah berpesan, ada satu mutiara di dalam bongkah batu yang besar di tengah hutan belantara. Ada satu bongkah batu yang besar, di dalamnya ada mutiara bertempat di dalam hutan belantara. Macam mana kita nak dapatkan intan permata itu? Ada tiga cara, tiga jalan, tiga kaedah, tiga pendekatan. Pertama, Rasulullah kata apa? Ambillah perkara-perkara yang paling hampir. Untuk mendapatkan bongkah batu permata dalam bongkah batu yang besar, ambil perkara yang paling hampir. Ambillah perkara yang paling ringan. Buat sesuatu yang paling hampir, buat sesuatu yang paling ringan. Dan yang ketiga, jangan tangguh-tangguh. Nak ambil ilmu yang tinggi, yang besar, yang dalam ini, nombor satu, kena buat dulu perkara-perkara yang ringan, perkara-perkara yang hampir dengan kita, dan jangan tangguh. Seumpamanya kita nak mengambil bongkah batu yang besar, pastinya kita membersihkan sampah sarap di hadapan kita dulu. Mana kemungkin nak pergi cuci di tengah hutan? Nak pergi tebah pokok yang besar dulu, letih kita, tebah pokok yang kecil-kecil dulu. Dan jangan ada sifat tangguh-tangguh. Nanti aku pencin besar lah dulu, baru nak cari ustaz, nak baca buku, nak mulai puasa, nak turun pencin. Nanti selepas saya umur 40 tahun lah baru bermula. Ya, jadi kita jangan tangguh. Jangan tangguh. Pertama, buat perkara yang paling ringan, yang paling hampir, dan jangan tangguh. Jadi untuk kita mendekati Allah yang besar, besar tak Allah? Tinggi. Jadi kita kena buat yang paling ringan. Paling hampir, jangan tangguh. Mana yang ringan? Pada hari ini saya tak nak mengajar yang besar dulu, kerana besar itu jauh di hutan belantara. Mari kita ambil yang paling hampir. Muslim muslimat, para pendengar ibu dimasakan. Kadang-kadang kita terlupa. Kita mengejar yang besar, yang berat. Tetapi Rasulullah kata apa? Kerjakan yang ringan dulu, yang paling hampir, dan jangan tangguh. Seumpamanya muslim muslimat, kita singgahlah buang hajat di R&R dalam perjalanan daripada Johor ke Kuala Lumpur. Ada banyak R&R, kita singgah, kita masuk dalam toilet. Umpamanya ini yang kecil, kita lihat orang Bangla, orang Nepal cuci toilet. Ada tak perasaan dalam hati kecil kita? Kenapa dia datang ke negara kita? Sudah pastinya dia miskin. Gaji berapa lah sangat.
Kalaupun gaji 1.000, dipotong oleh majikan 500, setiap kepala dekat dengan 20.000, orang tengah mengambil untung 20.000. Jadi apabila dapat gaji 1.000, dia potong separuh 500. Nak potong sampai 20.000 itu macam mana? Macam kita pinjam kereta, hanya baki 500.000. Itulah untuk dihantar ke anak isteri di kampung pada mak 500.000. Makannya masak sendiri, bawa bekal. Ada tak perasaan? Dia cuci toilet, ada tak pernah campak RM2? Alhamdulillah bagi yang ada. Tetapi saya duduk di situ hampir setengah jam. Sambil minum saya perhatikan. Tak ada semasa saya tunggu itu, saya melihat orang yang menderma. Apakah kita dengan RM2? Kayakah dia dengan RM2 kita? Kayakah dia dengan RM2 kita? Apakah kita dengan RM2? Kenapa yang kecil tuan-tuan? Kasihanlah. Kasihan. Kita makan enak-enak di restoran. Ya, kalau di Kuala Lumpur khususnya datang orang Thailand, orang petani, jual kerupuk, menjaja ke sana kemari, bawa jenjeng-jenjeng, kadang duduk di depan petrol pump, tak ada kedai, mengharapkan RM2 satu bungkus. Pernah tak kalau tak beli pun kita ajak dia minum? Minum, duduk. Pernahkah? Ada kita campak RM2. Ini yang kecil. Duit RM2 bukan kita punya, memang hak dia. Kenapa kita tak campakkan RM2? Ini yang kecil. Ya. Begitu juga kita makan restoran, tengok kucing miau miau di kaki kita. Siapa menggerakkan kucing datang? La tataharruku zarratan illa biiznillah. Tak bergerak sebesar zarah sekalipun jika tidak diizinkan Allah. Siapa mengizinkan Allah? Siapa mengirimkan kucing kepada kita? Kenapa kita tak lihat? Kucing tidak ada tanah, tak ada harta, tak ada anak cucu, tak ada bank, tak ada sok-sok. Kita makan. Orang yang ingat kepada Allah tidak lupa kepada makhluk. Tidak sekali-kali lupa kepada makhluk. Barang siapa lupa kepada makhluk, hati kamu lupa kepada Allah. Itu makanya orang bertanya kepada Rasulullah, bagaimanakah tandanya Allah kasih kepada kita? Nak tahu Allah kasih kepada kita, tengok sama ada orang kasih tak kepada kita. Jikalau orang kasih kepada kita, itulah tandanya Allah kasih kepada kita. Jikalau makhluk kasih kepada kita, artinya Allah kasih kepada kita. Jadi tengok kucing datang, apa perasaan kita? Ada duit tak dia untuk beli makanan? Tengok, bisa kata orang duduk di flat, turun tengok ada kucing korak, duduk menggigit-gigit di tepinya, di tepi tembok. Ada tak perasaan kita? Dia tidak ada doktor, tak ada, sekurang-kurangnya bawa dia ke tempat peliharaan ada sekarang ini, ataupun beli obat kurak kucing itu, tetapi dia kena suap. Ya, ada perasaan seperti itu. Masuk toilet, biarpun sungguh toilet awam, biarpun sungguh ada orang tukang cuci, tetapi kalau orang yang ingat kepada Allah, hatinya lembut, hatinya mudah tersentuh. Apa salah yang kita punya pun, yang orang punya pun kita bersih. Jangan tinggalkan toilet sebelum ianya bersih. Macam itu dikatakan orang ingat kepada Allah, buat yang kecil dulu. Begitu juga tengok rumah tangga kita, bela kucing itu bagus, tetapi tuan-tuan tahu tidak, kucing ini teramat berbaunya. Minta maaf kalau saya tegur ini ya. Bagi orang yang sudah biasa, dia sudah immune.
sudah tak rasa lagi bau. Cuba orang yang baru masuk rumah, nak telan air pun tak termam. Kita pakai minyak wangi, tapi dalam masa yang sama kita bela kucing, beraknya mata rata, kencingnya mata rata. Mana yang hampirnya? Ya, kita jaga kebersihan diri kita. Ingat, kita biar tua, jangan jadi tua. Biar kita tua, jangan jadi tua. Pegang kata-kata ini. Mentang-mentanglah kita tua, pakai tudung berserabih, ya, pakai kain pun ambil nama sangkut saja. Jangan begitu. Biar kita tua, jangan jadi tua. Pakai yang kemas, pakai yang rapi, pakai yang bersih. Ya, macam mana untuk ingat kepada Allah? Jikalau kita lupa kepada kedua ibu bapa kita, kita nak ingat kepada Allah yang besar. Kenapa ibu bapa kita tak pernah kita balik menziarah? Kan saya dah pesan, darah daging yang kita bawa ini bukan kita punya. Siapa? Siapa punya? Ibu kita, bapa kita. Terutamanya Rasulullah kata ibumu. Kenapa kita boleh lupa yang hampir, yang dekat? Lepas pada ceramah ini jangan tanya. Balik, utama kunjung ibu bapa. Kunjung ibu bapa. Itu makanya ceramah saya. Kalau kaum laki-laki, saya berpesan, jangan kamu menuntut ilmu ini jika kamu tidak buat amalan. Balik, saya suruh mandikan isteri. Kaum laki-laki, kasih dengar ceramah. Mandikan isteri. Ini tunggu isteri mati baru nak mandi, sudah terlambat. Apa salah kaum laki-laki mandikan isteri, bedakkan isteri, sikat rambut dia, kan dia isteri kita. Buatlah sekali sebulan juga, setahun sekali pun tak apa. Ini mati bola nak menangis. Pesan kata guru saya berpesan, bukan saya nak, guru saya pesan. Ini masa aku mati barulah kau nak mandikan aku, sudah terlambat. Sekarang mandikan. Ini orang yang ingat kepada Allah, dia sampai ke situ. Ya. Apa salah kita mandikan isteri kita, bedakkan isteri kita? Apa salah? Sejuk hati dia. Ya. Ini tunggu di pembaringan barulah menangis 3 bulan lepas tu dia kahwin lagi. Ya, marilah kita inilah buat yang paling hampir, yang ringan dan jangan tanggung. Balik ini, mari kita menziarahi ibu bapa kita. Tengok akan pakaiannya, seluar dalam dia itu mungkin getah sudah kembang. Ya, saya pergi ke Raut. Saya mengikuti sahabat saya pangkatnya lebih besar daripada saya di waktu itu. Saya tengok di jemuran, meleleh air mata saya. Seluar dalam maknya sudah kembang. Mungkin masa dia pakai ikat dengan getah. Kalau tak ikat pasti tak boleh. Dalam hati saya pergi beli 3 helai 10 ringgit. Saya beli 2 mana 6 helai. Oh, 20 ringgit. Apa saya dengan 20 ringgit. Saya bagi sembunyi-sembunyi, takut kawan saya malu. Dia ingat sampai ke akhir hayat. Jadi sampai ke situkah kita melihatnya kecil-kecil dulu. Ya, rumah tangga kita, di toiletnya, tengok cerita Piramli sehingga boleh tidur dalam toilet. Itu satu pengajaran kepada kita. Bersihkan toilet. Ini obat gigi yang sudah habis, ada tersangkut yang tak berapa kurun. Obat gigi yang lebih. Apa salah buang berus gigi, ya sabun-sabun yang lama. Saya kan kita sudah pergi rumah-rumah orang melihat. Kita nak buat takut kecil hati orang, cuma pendamkan rasa. Ya. Bersihkan, buanglah anda. Yang tak pakai tu buang. Buat apa nak simpan-simpan? Bersihkan berus gigi yang tak guna, sabun yang lama, yang kecil-kecil itu, letaknya di atas cermin tingkat. Ya. Baik. Ini yang kecil-kecil.
Selepas ini saya ajar macam mana nak ingat kepada Allah. Tapi sebelum itu kita mengaji dulu yang kecil. Begitu juga apabila kita makan di restoran dan anda dikasih sekalian para pendengar yang budiman. Ya, kita bubur nasi, kita bubur lauk, kita tutup lauk itu dengan sayur supaya tuan kantin itu kira murah. Tak boleh sebegitu. Jujurlah kepada Allah Subhanahu Taala. Ya, kita makan, kita pamerkan ini kiralah berapa. Ini setengah-setengah orang. Begitu sifatnya. Buanglah, ya. Buang sifat begitu. RM1 kita derma kepada orang. Rasulullah akan berpesan, sebiji benih yang kau campak itu akan tumbuhnya 7 tangkai dan bercambahnya 7 tangkai. Petua orang nak kaya adalah banyak bersedekah. Percayalah. Percayalah. Allah tak membohong, Rasulullah tak menipu. Orang banyak bersedekah itu orang yang kaya. Pasti dia kaya. Dia tak ada gaji, tapi duit dalam bank dia ada je orang bagi. Kereta dia lambat rosak. Ya, kesihatan dia baik. Jadi banyaklah menderma. Ya, tengok fakir-fakir miskin. Ya, apa salah kita minum makan di kedai, kita tengok dulu. Ada seorang security, dulunya security gaji murah, bawa bekal, minta air suam di restoran. Macam mana hati kita? Orang mengaji ilmu ingat pada Allah, tengok sekeliling dia. Singgah di pasar Ramadan di dekat Gua Musang masa nak buka puasa. Ada seorang tua berjalan, munda mandi, pusing. Saya hampir 3 kali. Saya ikut di belakang. Tak beli pun biarpun sebiji kuih. Apabila orang itu menghulus RM10, dia cium tangan. Saya tak ada duit kan? Seorang tua berjalan di pasar Ramadan 2 kali pusing. Berjalan, tengok saja, tengok saja. Kita perhatikan, ini orang hati yang lembut ini, dia dahulukan orang. Tak ada duit nak, dia kata. Kemudian singgah ada satu sahabat saya dari Melaka, saya bawa pergi ke Kelantan. Ada seorang tua pakai cantik, yang perempuan cantik, pakai kemas, tapi beg tangan dia dah apa? Ya tangga-tangga kulit buruk. Mungkin baru itu pakaian orang bagi. Mana kita tahu? Beg tangan buruk. Ini sahabat saya bernama Pak Abang. Pergi beli harga RM25. Ini orang yang ingat kepada Allah. Orang siapa ingat kepada makhluk, artinya dia ingat kepada Allah. Dia hadiahkan 25 seronoknya dia. Sebab dia pergi ke restoran, saya tengok jauh-jauh, dia tukar masuk, tukar yang baru, dia buang yang lama. Memang buruk. Kerana dari kasih sekalian, banyak-banyaklah kita menderma, ya, supaya badan kita sihat. Inilah dikatakan terapi jiwa. Kita tidak kemurungan jika kita banyak bersedekah. Percayalah, kecil manis hilang, darah tinggi hilang. Allah bagi terapi jiwa kita. Bila jiwa kita bersih, jiwa kita sihat, zahir dan batin kita sihat. Habislah, ya, ingat. Mulai sekarang jangan tangguh, kita balik. Pada hari ini juga, ingat pesan saya, pada siapa nak berokah belajar ilmu ini, kena jangan durhaka kepada guru kita. Saya mengajar yang baik. Ya, telefon mak, baru sekejap saya dengar seorang ustaz berceramah. Telefon mak, saya rindu. InsyaAllah minggu depan saya balik mak. Bawa bedak dia, biar berasak. Bukannya murah, tapi ingat, beli jenama anakku kerana dia manis. Saya berpesan, beli jenama anakku, bukan Johnson. Anakku ini memang manis. Manis sangat dia punya bau. Ya, bedakkan ibu bapa kita. Sapu rumah dia, bersihkan segala kain-kain dia. Ya. Apa nak perihal 5 minit kan nak teruskan? Muslim-muslimat, berapa dengar ibu di masa kalian yang mendengar
akan ceramah saya melalui secara langsung. Sampailah masanya kita sama-sama belajar bagaimana cara mengingat kepada Allah. Muslim-muslimat berbagai budiman sekalian. Setelah kita mengerjakan yang kecil-kecil, yang ringan-ringan, kita jangan tangguh. Cara nak ingat kepada Allah. Allah bukan ain. Allah bukan benda. Allah tidak bersifat. Allah ini laisa kamitslihi syai'un. Kesalahan daripada yang baru. Apa yang kita gambarkan, apa yang kita fikirkan, apa yang kita bayangkan bukan Allah. Jadi macam mana cara nak ingat pada Allah? Dengan cara sebut subhanallah, subhanallah, subhanallah pun belum tentu kita ingat kepada Allah. Subhanallah itu bermaksud Allah yang suci. Macam mana kita tahu Allah itu suci? Macam mana kita tahu Allah itu suci? Kita sebut maha suci Allah, maha suci Allah. Bila yang Allah itu kotor? Pernah tak Allah itu kotor? Jawab, pernah tak Allah itu kotor? Jikalau tuan-tuan tahu yang Allah itu tidak kotor, kenapa kita sebut maha suci Allah, maha suci Allah? Ini cara kaedah kita belajar. Dia yang bodoh dulu. Pasal apa aku sebut maha suci Allah, maha suci Allah? Bila yang Allah itu kotor? Aku tak yakin lagi kah Allah itu bersih, Allah itu suci? Aku tak percaya lagi kah yang Allah itu maha suci? Sehingga aku nak sebut suci, suci, suci. Kenapa? Bertambahkah kerajaan Allah jika aku sebut Allah subhanallah? Bertambahkah kerajaan Allah? Jadi kita tanya diri kita sendiri dulu. Kita jadi bodoh dulu. Apa sebab aku sebut subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah? Sedangkan Allah sudah sedia suci. Kalau kita sebut pun Allah tak bertambah suci. Sebab dia sudah sedia suci. Itu makanya barang siapa nak kenal putih, kena kenal hitam. Jikalau orang tidak kenal hitam, macam mana kamu tahu putih? Kamu nak mengenal miskin, pernahkah kamu kaya? Nak kenal miskin, kena tahu kaya. Sakit, kena tahu sihat. Kalau tak tahu sihat, macam mana kamu tahu sakit? Itu dia kata sifat berlawanan. Allah jadikan sifat berpasang-pasangan. Nak kenal tinggi, kena tahu rendah. Nak kenal besar, kena tahu kecil dulu. Nak tahu putih, kena hitam dulu. Jika kalau tak kenal hitam, macam mana kenal putih? Jika kalau tak kenal putih, macam mana tahu hitam? Betul tidak? Ini kata sihat. Bila yang kau sakit? Setelah kita sakit, barulah kita tahu, oh itu harganya sihat. Setelah kita jatuh miskin, baru kita tahu, oh hebatnya kaya. Begitu juga Allah. Jadi muslimat, para pendengar ibu di masa kerja, boleh sebut subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Tetapi kita kena tahu dulu apa yang kotor. Yang kotor itu bukan Allah. Baik, sebelum saya sebut subhanallah, kita mengaji Allahu Akbar dulu. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah apa artinya? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Bila yang Allah itu kecil? Pernah tak Allah itu kecil? Jawab, pernah tidak? Jikalau tak pernah Allah itu kecil, kenapa tuan-tuan sebut Allah itu besar? Biar kita mengaji bodoh dulu ya. Baru kita jadi pandai, ambil yang ringan, yang hampir, jangan tanya. Bila yang Allah itu kecil? Tak percaya lagi kah aku Allah itu besar? Tak yakin lagi kah Allah itu besar? Sehingga aku nak sebut besar. Bertambahkah besarnya Allah itu? Allah sudah sedia besar. Jadi sebutlah dengan ilmu pengetahuan. Sebutlah dengan
ilmu pengetahuan, jangan sebut secara melulu, secara membabi buta, secara tak faham. Baik, boleh kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Bagaimanakah kecilnya Allah itu, sedangkan Allah tak pernah kecil? Baik, muslim-muslimat yang mendengar rakaman saya ini, kalau nak mendapat barokah, ikut bagaimana saya, baik di dalam ini maupun yang mendengar secara langsung. Nak tahu sebagaimana besarnya Allah, buat semacam itu. Mula-mula mata kita ini besar ke kecil berbanding tapak tangan? Mata kita kecil, tapak tangan kita besar. Tutup kedua-dua belah tangan dengan tapak tangan. Tengok saya buat. Tutup semacam ini ya. Jangan macam ni. Macam ni. Baik. Sebelum itu tutup ya, tutup semua, tutup. Baik. Dalam rakaman dah tutup. Nampak apa tak? Buka. Jadi besarnya Allah itu, besarnya tapak tangan berbanding mata, sehingga tapak tangan menutup akan sekalian mata. Nampak apa-apa tak tadi? Sebab apa? Lebih besar tapak tangan daripada mata. Baik. Begitu juga Allah. Bagaimana kita nak melihat Allah itu besar? Besarnya Allah itu tulis. Besarnya Allah itu sehingga tidak terlihat kepada yang lain. Boleh kita sebut Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Benar Allah itu besar. Macam manakah keyakinan aku Allah itu besar? Benar. Sehingga apa? Besarnya Allah itu sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Jikalau kita masih terlihat kepada yang lain, arti Allah itu kecil. Tanda Allah itu besar sehingga aku tidak terlihat kepada yang lain. Jadi apabila kita sebut Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, kita jangan lagi terlihat kepada yang lain, melainkan kita hanya melihat Allah. Karena Allah tak ada kecil, tak pernah kecil. Allah itu sentiasa besar. Ini pada istilah. Pada istilah. Semua orang boleh cakap. Jangan sampai terlihat kepada yang lain. Tetapi realitinya macam mana? Baik. Apabila kita sebut Allah Maha Besar, artinya kita nampak Allah saja. Jadi tiba-tiba kita balik kanan, adalah orang melanggar kereta kita. Minta jauhlah, ya, seumpamanya orang langgar kereta kita. Macam mana nak memandang Allah itu besar? Tadi kita sebut Allah Maha Besar. Itu maka jangan sebut saja. Sebut saja jadi ibadah. Hanya ucapan. Dia mesti jadi amal ibadah. Amal yang ingat kepada Allah. Memang Allah itu besar. La tataharraku zarratan illa biiznillah. Tak bergerak biarpun sezarah juga tidak izin. Siapa mengizinkan kereta itu langgar kita? Allahu Akbar, besarnya Allah. Dia tak marah. Alhamdulillah, la in syakartum la azidannakum. Barang siapa syukur nikmat Allah, Allah akan tambah, Allah akan ganda yang tidak kita sangka-sangka. Allahu Akbar. Aku tak nampak orang yang melanggar kereta aku, ya Allah. Melainkan siapa geraknya? Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi suka. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih. Ini orang yang ingat kepada Allah. Terima kasih ya Allah. Patut kita runding kepala polis, patut kita pergi dapur JPJ. Jangan bergaduh. Dia pun tak nak melanggar. Gerak siapa yang melanggar kan? Allah. Ini orang yang sebut subhanallah. Si Zainab itu dah 3 bulan beli barang produk aku tak bayar. Asyik tangguh. Pakai kereta besar, jawatan cikgu, hutang tak bayar. Orang yang mengucap Allah Akbar, dia nampak orang tak bayar hutang ke? Punca yang tak bayar hutang tu siapa? Dia nampak orang ke nampak Allah? Ini orang sebut Allah Akbar. Tengok Sayyidina Abu Bakar, ada orang hutang duit dia. Jadi nak pergi sembahyang Jumaat, ya, dia tak lalu, sedangkan masjid sebelahnya orang hutang. Orang hutang duit dia tak lalu. Dia lalu di kampung jauh.
Sebab apa? Dia tak lalu di depan rumah orang yang hutang duit dia. Sedangkan sebelah itu saja masjid. Siapa yang sebelum orang tak bayar hutang, siapa yang tak bayar hutang dulu? Siapa yang menetapkan tak bayar hutang? Iaitu kitab Lauhul Mahfuz. Siapa cipta kitab Lauhul Mahfuz? Jadi nak marah orang kan? Jadi orang ingat kepada Allah, alhamdulillah. Tak apa. Ini kalau Allah gerakkan, itulah rezeki kita. Jikalau tidak, itu rezeki dia. Halalkan saya. Alhamdulillah ya Allah. Ni cikgu, aku ni senior, tak nak naik pangkat. Bukan semua naik pangkat. Ni yang junior, yang baru-baru kerja pun naik pangkat. Aku ni lama tak naik pangkat. Orang yang ingat kepada Allah. Untung baik, untung buruk, rezeki siapa yang tentukan? Ya. Buat apa nak marah pada sahabat? Buat apa nak marah pada guru besar? Guru besar hanya menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menyampaikan ingatan ke dalam hatinya, nak naikkan pangkat kawan ni. Itu Allah yang bagi ingatan. Guru besar bagi kerja berat, kerja banyak. Majikan bagi banyak kerja kepada kita. Bukan majikan yang bagi. Boleh tak bergerak sebesar zarah jika tidak izin Allah? Majikan ke Allah? Jadi alhamdulillah bos. Ada lagi tak apa? Tak apa kita kerja lama-lama. Allah nampak tidak? Allah campakkan dalam hati bos kita. Itu makanya kita kerja biarpun tak ada majikan tengok, tak ada ketua kita perhatikan, kita kerjalah sejujur-jujurnya karena Allah Maha lihat. Itu faedahnya kita sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Kita tak pandang orang. Apabila kita jatuh sakit, kena barah lah kononnya tahap sekian-sekian ya. Allah besarkah? Sakit yang besar. Siapa yang mendatangkan sakit? Jangan tengok sakit, jangan tengok kemiskinan kita, tengok Allah. Berniaga rugi. Aku harap untung jualan pada petang ini untuk modalnya buat besok ya. Untuk anak-anak. Kita pun berniaga lah, tiba-tiba hujan. Dah barang tak laku, modal untuk beli esok tak ada. Kita pun sudah mengelapar. Tapi orang yang ingat kepada Allah, untung rugi daripada siapa? Allah. Begitu juga pada siapa yang ada ibu tunggal di sini. Jangan bergaduh dengan bekas suami. Bukan suami yang menceraikan kita. Jodoh pertemuan siapa yang bagi? Allah. Kenapa yang kecil-kecil ini tuan-tuan tidak boleh fikir? Ini cara ingat kepada Allah. Yang sebut lafaz itu kalam, artinya apa? Berkata-kata. Sifat siapa yang berkata-kata? Apabila Allah sifat berkata-kata, kita bisu. Boleh tak yang bisu itu bercakap? Jawab, boleh tidak? Yang berkata-kata itu siapa? Jadi yang melafazkan kalam cerai itu siapa? Ini telah tertulis di kitab Lauhul Mahfuz. Halalkan saja, Pak. Terima kasih. Jodoh pertemuan kita setakat ini. Rezeki kita setakat ini. Tidak cara berkawan-kawan baik apa salah. Anak engkau, anak aku. Ini bergaduh. Ini orang tidak tahu kebesaran Allah. Sebut Allahu Akbar, tapi tak faham apa itu Allahu Akbar. Kita dah janji dah kepada Allah, engkau lah yang besar ya Allah. Engkau lah yang besar. Berbanding rugi kita meniaga, Allah lebih besar. Anak-anak tak balik hari raya, kita menangis, kita berdendam, asyik balik rumah mak itu aja. Aku ni kandung engkau, tak balik rumah. Tak apa anak tak balik, kita ada Allah. Tak usah menangis. Sudah tertulis balik. Pergilah nak balik rumah mak mertua ya. Pergi tak apa. Mak ada Allah. Sampai-sampai pergi pun kita ikhlas. Baiklah nak mak mertua ya. Ibu ada Allah. Allah buka pintu hati anak. Ini Allah sebut Allah Akbar, Allah Maha besar. Tak ada duit, aku ada Allah. Tak ada suami, aku ada Allah. Tak ada anak, aku ada Allah. Mana besar anak suami dengan Allah? Berbahagia, itu sebut Allah Akbar, Allah Akbar. Tak ada duit pun Allah Maha besar daripada duit. La in syakartum la azidanna. Hari raya tak usah harap anak banyak. Kita harap kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala. Tenang.
Orang datang tak datang tenang, cucu balik tak balik tenang, senyum saja. Ini balik masa muka. Oh 3 hari baru balik rumah aku. Tak baik semacam itu. Ya, Allah Maha Besar, Allah Akbar, Allah Akbar. Senang tak hati kita? Darah tinggi tak naik, kencing mani tak jadi. Ini terapinya jiwa. Tuan-tuan padang remeh berkait. Ini terapi jiwa. Itu ulama besar-besar. Apa dia sakit tak ada? Makannya kurang, tidurnya pun kurang, tapi sihat tubuh badan. Saya pun setakat hari ini belum lagi lah. Bukan nak puji, berkebetulan belum lagi sakit darah tinggi, kencing manis, jantung, tak ada lagi lah. Tak tahu besok, ya. Bersyukur kepada Allah. Ini orang sebut Allah Akbar, Allah Akbar. Selalu sebut, ya. Begitu juga subhanallah, Maha Suci Allah. Macam mana kita nak tahu Allah ni suci? Sedangkan Allah tak pernah kotor pun. Kenapa kita nak cuci-cucikan Allah? Dia nak tahu Allah ini suci, kena kenal kotornya. Mana kotornya? Yang kotor itu kita. Apabila kita sebut subhanallah Maha Suci Allah, kita kena betul-betul mensucikan Allah. Macam mana nak suruh Allah suci? Jangan menduakan Allah. Seumpamanya basar, arti apa? Melihat. Sifat siapa melihat? Sifat kita buta. Jadi jangan kita melihat Allah melihat. Allah gagah, kita gagah. Allah kuat, kita kuat. Allah kaya, kita kaya. Ini yang menjadi Allah tak suci. Allah Maha Suci ini apabila kudrat siapa punya? Kita lemah. Hayat siapa punya? Hidup kita mati. Besar Allah, kita kecil. Lihat Allah, kita buta. Mendengar Allah, kita pekak. Berkata-kata Allah, kita bisu. Ada hanya Allah, kita tidak ada. Bersih tak Allah? Bersih. Maha Suci, subhanallah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Aku miskin ya Allah, kerana Engkau lah Maha Suci, yang kaya Engkau. Aku lemah ya Allah, yang gagah Engkau. Itu baru Allah Maha Suci. Aku buta ya Allah, aku tak boleh melihat alam ini, melainkan siapa yang memandang? Kurnia Engkau lah ya Allah. Aku sentiasa buta ya Allah, sentiasa miskin. Kalau kita miskin, memang tempat aku ini miskin, layaknya aku ini miskin, layaknya aku sakit. Kalau aku sakit miskin, alhamdulillah, karena inilah layaknya kita. Barulah Allah itu Maha Suci. Tidak kita menduakan. Ini gagah Allah, gagah kita. Kuat Allah, kuat kita. Akulah yang alim, akulah yang taat. Alim kita siapa yang bagi? Allah. Taat kita siapa yang bagi? Allah. Menggerakkan solat siapa yang bagi? Allah. Apa yang kita nak bangga sangat dengan kita? Pada apa? Jangan, itu kata Allah Maha Suci, mufliskan diri kita. Mufliskan, papakan diri kita. Biarpun kita orang kaya, harta milik Allah, kereta milik Allah, anak isteri milik Allah. Tak ada apa pun hak aku. Ada tak hak kita? Kita datang dulu bawa harta tak? Bawa kereta rumah tidak? Jadi datang kosong, balik kosong. Ini yang dikatakan maksud kosong. Jadi sebelum kita balik pun kosongkan sekarang. Bila kita kosong, siapa yang ada? Barulah Allah itu Maha Suci. Ini cantik aku, kaya aku, besar aku. Mana Allah itu kotor, menduakan Allah. Pada siapa nak sebut Maha Suci Allah, Maha Suci Allah, subhanallah, subhanallah, ingat sifat makni itu. Kudrat, iradat, sama, bahasa, kalam, ilmu, hayat. Kudrat, kuasa, siapa punya? Allah. Iradat, berkehendak Allah. Hayat, hidup, semua yang 7 itu milik siapa? Allah. Barulah Allah itu benar-benar suci. La ilaha illallah itu lain harilah. Macam mana kita sebut kalimah syahadah la ilaha illallah? Saya bagi sedikit keliulah. Selepas ini kita belajar kalimah syahadah. Kalimah syahadah ini asyhadu itu tambahannya. Yang pokoknya la ilaha
illa Allah. Semua pada semua. Cantiknya amalan cantik, ibadah belum tentu. Ibadah orang yang ingat kepada Allah masa menyebut. Nak ingat macam mana? Baik. Masa kita menyebut la ini makamnya nafi, buang, tolak. Tak ada. Tapi persoalannya nak tolak apa? Ini persoalannya. Nak tolak apa? Ya? Nak apa? Nak tidakkan apa? Nak tidakkan diri. Ini tu ada bercakap. Nak tidakkan alam. Ini yang kita fikir. Ini nak nafi apa? Kalau tuan-tuan bersyahadah tidak tahu nafi dan isbat, tidaklah dia bersyahadah, melainkan seumpama burung tiup. Ingat anda, kita mengaku Islam. Islam bukan pada suara, bukan pada mulut, bukan pada bibir, bukan pada tulisan. Pada kefahaman kita. Fahamkah kita apa yang kita sebut? Macam tadi, subhanallah, maha suci Allah. Macam mana sucinya Allah? Allahu Akbar, Allah maha besar. Macam mana besarnya Allah? Kalau tak tahu kecil. Ya? Baik, begitu juga kalimah syahadah. Nak nafi apa, nak buang apa? Nak buang apa anda? Jika tak tahu nak nafi dan isbat, bukan dia bersyahadah. Sebut saja budak boleh sebut, radio boleh sebut. Mana Islamnya kita? Berpaksi kepada kalimah syahadah. Mana? Baik, kita tinggalkan itu dulu. Kita habiskan mengenai apa tadi? Ingat kepada Allah. Bila kita ingat kepada Allah, ingat subhanallah, maha suci Allah. Macam mana nak sucikan Allah? 7 sifat makni itu kita kena. Yang makni itu, ya, misal kudrat, sifat siapa? Allah. Yang lemahnya kita. Basar, melihat Allah. Kita buta. Kalau kita buta, kenapa kita nampak? Kerana yang melihat tu Allah lah, sebab kita nampak. Orang buta boleh tak melihat? Jadi kita bersifat buta ke bersifat melihat? Bersifat buta. Jadi kalau bersifat buta, ini apa ni? Telefon. Nah, tuan-tuan kata sifat buta. Kenapa nampak? Sebab yang melihat itulah dia. Jadi apabila kita bawa kereta, apabila kita bawa kereta nampak jalan raya, siapa yang melihat? Allah. Ya, anak isteri, siapa yang melihat? Allah. Setiap apa yang kita lihat, melihat itu siapa? Allah. Ini cara kita ingat kepada Allah. Lihat televisyen, mata aku buta ya Allah. Jadi kalau aku melihat Allah melihat, syirik kita pada hari ini, menduakan sifat Allah. Tak suci Allah itu. Allah melihat, aku melihat, syirik kita. Sifat 20 mengajar apa? Basar arti sifat siapa melihat? Allah. Sifat kita? Kalau kita buta boleh tak melihat televisyen? Kenapa nampak? Kerana yang melihat tu dia dah. Itu makanya nak ingat Allah tak payah nak. Tengok isteri, tengok suami, tengok bunga-bunga, ada warna merah, putih, hijau. Siapa yang melihat? Allah. Setiap kita memandang bawa kereta, bawa kereta, nak ingat Allah macam mana? Nak lupa Allah macam mana sedangkan yang melihat dah dia dah. Sebab tuan-tuan tak tahu nak membezakan mana yang hampir, mana yang jauh. Kan saya dah mengajar. Nak kena yang besar, mesti yang paling hampir, yang paling ringan jangan tahu. Jauh tak Allah dengan penglihatan kita? Jauh ke tidak Allah dengan penglihatan? Jawab, jauh ke dekat? Kenapa yang dekat tuan-tuan tak ingat? Ini cara ingat kepada Allah. Asal saja kita nampak yang melihat Allah. Susah tak ingat Allah? Sama? Sifat siapa? Sifat kita? Pekak, tuli. Dengar tak kita bercakap sekarang ni? Siapa yang mendengar? Susah tak ingat pada Allah? Kita dengar Saloma menyanyi Allah. Bukan Saloma tu Allah. Bukan radio tu Allah. Dengar itu Allah. Allah. Dengar anak-anak panggil Assalamualaikum, panggil mak, panggil ayah. Dengar waktu berita Allah.
Kudrat arti apa? Jawab. Kudrat arti apa? Sifat siapa? Sifat kita? Kalau kita lemah, lumpuh, boleh tak sampai ke sini? Siapa yang start enjin? Kudrat siapa? Siapa? Kudrat siapa yang tekan brek? Yang melangkah? Macam ni cara kita ingat kepada Allah. Kita tak boleh lupa kepada Allah. Yang bagi kita tidur siapa? Yang bagi kita bangkit siapa? Tidur dan bangkit, takkan lupa kepada Allah. Sekalipun tuan-tuan lupa, seumpama cincin di jari. Ada tak hari-hari kita tengok? Kadang-kadang tak tahu pun cincin di jari. Tetapi ada tak terlepas daripada jari? Tak terlepas. Begitu juga biarpun kita tak ingat Allah, Allah sentiasa ingat kita. Lebih baik daripada Allah ingat kita, lebih baik kita yang ingat Allah. Melihat Allah, ya Allah, dapat melihat ya Allah. Aku buta, kenapa aku melihat? Melihat tu Engkau ya Allah. Kenapa aku dekat? Sedangkan aku pekak, yang mendengar Engkau ya Allah. Kenapa aku kaya? Sedangkan sifat aku miskin, yang kaya tu Engkau ya Allah. Tak boleh nak lupa Allah. Mereka sentiasa ingat kepada Allah. Allah, Allah, Allah. Orang langgar kita pun Allah. Suami cerai kita pun Allah. Dapat kena sakit pun Allah. Tak dapat balik anak-anak cucu pun Allah. Sentiasa Allah tekan brek. Siapa beri aku tekan brek? Boleh tak kita tekan brek? Tak boleh. Melainkan Allah yang tekan. Melihat Allah, mendengar Allah, berkata-kata Allah, berkudrat Allah. Itu dikatakan fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana kau hadapkan mukamu, di situ wajah. Kenapa? Kita sudah tak terlihat lagi kepada yang lain. Biarpun kita pandang kipas, biarpun kita pandang apa saja. Ya. Satu lagi saya nak mengajar macam mana nak cara pandang kipas nampak Allah, pandang kereta nampak Allah. Nak ke tidak? Nak ke tidak? Baik. Fa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana kau hadapkan mukamu, di situlah wajah Allah. Macam manakah ayat ini kita nak faham? Mana kita hadap, kita nampak wajah Allah. Baik. Ini apa ni? Jawab, ini apa ini? Orang siapa tak percaya pada Quran, hukum dia apa? Hukum dia apa? Kafir lah. Orang siapa tak percaya pada Quran. Ingat Allah. Quran kata apa? Mana kamu hadap mukamu, nampak wajah siapa? Allah. Quran kata nampak wajah Allah. Sekarang ni nampak wajah Allah kan nampak telefon? Kalau nak kata nampak Allah kafir, barang siapa kata ini barang siapa nampak telefon tidak percaya Quran. Barang siapa tak percaya Quran, hukum dia kafir. Baik. Ini telefonkan Allah, telefonkan Allah ini. Barang siapa kata Allah, maka syiriklah tuan-tuan pada hari ini kerana mengatakan telefon diri Allah. Allah bukan telefon. Allah tak empat segi. Allah bukannya nama iPhone. Tidak. Ini kita boleh sebut, tapi kita tak faham anda dikasih sekalian. Belajar ilmu biar faham. Macam mana cara nak melihat Allah? Sedangkan kita nampak telefon. Quran kata mana kamu hadap mukamu, di situ wajah Allah. Percaya tidak? Percaya. Jadi apa yang kita lihat, mesti kita lihat Allah. Tapi persoalannya kenapa terlihat telefon? Saya pun lihat telefon. Pada siapa kata lihat Allah? Ini bukan Allah. Syirik kita menduakan Allah dengan telefon. Percaya Quran kafir, tak percaya pun syirik. Ni. Jadi macam mana nak mengelakkan itu? Ini muslim-muslimat, para pendengar ibu dan sekalian yang mendengar rakaman ini secara langsung. Baik. Umpamanya seperti ini. Macam mana cara kita nak melihat Allah pada segenap seluruh sekalian alam? Allah tidak ada hijab. Dengar sini baik-baik. Allah tidak ada hijab. Tak ada dinding pun. Tak ada tembok pun dari menghalang kita terus melihat Allah. Tetapi bukan dengan mata. Ya.
Dia tak ada hijab. Siapa mengatakan Allah ada hijab? Allah tidak ada hijab. Yang menghijabkan itu ilmu pengetahuan tuan-tuan. Allah tidak ada hijab. Sebab tu tak belajar ilmu, itulah hijab. Kalau belajar ilmu, Allah tidak ada hijab. Mana kita hadapkan, situlah wajah Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah berada di mana saja kamu berada. Kamu takkan berpisah dengan Allah. Macam mana keadaannya? Oh, masa 10.30 habis ya? Ini dah pukul 11. Nak berhenti ke nak sambung? Tadi janji pukul 10.30. Oh, pukul 11. Pukul 11, lagi 3 minit pukul 11. Nak berhenti pukul 11. Sampai habis. Oh, sampai habis 3 hari 3 malam. Saya tak balik ni dah 4-5 hari dah. Berkampung di Johor ni, sana sini, petang ni baliklah. Baik, muslim-muslimat, para pendengar budiman sekalian, saya mengajar ini banyak tujuannya. Ya, perkara ini boleh juga dibawa ke dalam kalimah syahadah, boleh dibawa dalam mengenal diri, boleh dibawa dalam mengenal Allah, dan boleh membawa kepada cara ingat kepada Allah. Jadi sebelum saya lanjutkan, saya nak imbas kembali. Kita tajuk pada hari ini apa? Ingat kepada Allah. Dah masakkah cara ingat kepada Allah? Ya, ingat kepada Allah itu masa kita melihat, kita nampak. Kita nampak Allah. Siapa yang melihat? Allah. Kita tu. Itu cara kita ingat kepada Allah. Bawa kereta, kita nampak jalan putih, apa nama, cat warna putih tepi jalan, nampak trafik light, ya Allah, nampaknya apa, kereta. Siapa yang melihat? Allah. Allah. Jangan lupa ini. Ini cara kita latih diri kita untuk ingat kepada Allah. Dan inilah cara ulama-ulama terdahulu ingat kepada Allah. Dengar televisyen, dengar menyanyi. Kenapa kita tak boleh dengar menyanyi? Ini orang menyanyi dia tak boleh. Bukan sebegitu. Yang mendengar siapa? Kita nak ingat, mendengar itu menyanyi kah? Orang bagi salam kah? Buat berita kah? Berjanji kah? Kita tahu mendengar. Kita tahu bergerak. Gerak itu siapa? Setiap kali kita bergerak, melangkah kah, bangkit tidur kah, tidur sekalipun, asal saja bergerak. Allah. Start enjin, Allah. Start motor, Allah. Bukan yang start motor itu Allah, gerak itu Allah. Jangan salah faham, bukan kita Allah. Kalau kita Allah, Allah ada, kita ada, dua wujud, bukan kita itu Allah. Kudrat, iradat, sama, bahasa, kalam, ilmu, hayat itu yang kita nak ingat. Baik. Kita sambung kepada fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana kau hadapkan mukamu situ wajah Allah. Tuan-tuan muslim-muslimat, para pendengar yang budiman sekalian, sesungguhnya ramai di kalangan kita sekarang ini terlepas pandang. Terlepas pandang, ya, terkeliru di atas rupa bentuk, terkeliru di atas nama. Kerana bentuklah tuan-tuan terkeliru, kerana namalah tuan-tuan terkeliru. Ya, terkeliru dari ingat kepada Allah, jauh kepada Allah kerana rupa bentuk dan nama. Baik. Macam mana nak pandang kipas itu Allah? Macam mana nak pandang kereta itu Allah? Macam mana nak pandang pokok itu Allah? Kita dah belajar dah Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Besarnya Allah itu sehingga tidak terlihat kepada yang lain. Cuba sebut, besarnya Allah itu sehingga aku tak terlihat pada yang lain. Tidak terlihat pada yang lain. Malaikat kepada Allah semua. Jadi macam mana aku nak pandang Allah untuk meyakini Al-Quran? Baik. Tengok saya. Ini nama apa ni? Baju. Ini serban. Ini apa ni? Serban. Ini yang bawah ni apa? Kain. Ini apa ni kat ibunda kita ni? Tudung. Tudung ya? Betul? Betul. Tak ada orang panggil besi. Tak ada orang panggil kayu kan? Ini baju, kain,
Kalau ditambah lagi, baju apa nih? Baju Melayu. Ini baju apa nih? Baju kurung. Kalau ditambahkan lagi, ini baju apa nih? Baju Melayu, baju gumbang, macam-macam. Ya, cukup kita hanya melihat baju. Baju ini asal daripada mana? Dari kain. Kain asal daripada mana? Benar. Benar asal daripada mana? Jadi kalau kita ringkaskan, baju ini asalnya dari kapas. Baju ini asal daripada mana? Baik. Yang saya pegang ni baju ke kapas? Ini baju ke kapas? Ada yang kata kapas, kata baju. Mana satu? Baju. Baik. Cuba buka dia. Buka tetas. Apa itu tetas? Bentang kat situ. Apa orang panggil? Tadi baju. Masuk umpamanya ini. Ini panggil apa? Tidak, di luarnya saya pegang apa? Gelas. Nama apa? Bila pecah nama apa? Pecah. Namanya kaca. Mana perginya gelas? Yang pecah itu gelas ke kaca? Tahulah itu gelas, kaca sekejap. Ini cara kita nak melihat Allah ini macam mana. Saya faham, anda belum faham. Ini cara nak bagi tahu. Kita terkeliru di kerana bentuk dan nama. Jawab baik. Ini apa ni? Gelas. Setelah pecah nama apa? Kaca. Kemana perginya gelas tadi? Kalau pecah kok kemana perginya gelas? Takkan nak minum kaca? Mesti minta kaca satu nak minum air ada? Ada minta kaca satu nak buat minum air ada? Mesti minta gelas bukan? Sebetulnya kita keliru dengan nama dan bentuk. Kita lihat ini kita panggil baju. Lihat ini panggilnya kain sarung. Sesungguhnya itu sebenarnya kapas. Sebenarnya apa? Kapas itu. Kalau kita buka, mana ada baju? Macam kita pecahkan gelas dari mana? Mungkin ada gelas. Ini sebenarnya kapas. Begitu juga kita tengok bukit Bukau. Macam mana cara nak pandang Allah? Asal bukit siapa yang jadi? Allah. Daripada mana datangnya? Allah. Asal baju daripada mana? Kapas. Asal kain daripada mananya? Kapas. Asal serban daripada mana? Kapas. Itu tuan-tuan tak pandai melihat di sebalik sesuatu. Kita pandang gajah. Asal gajah siapa yang cipta? Allah. Asal bukit Bukau siapa yang cipta? Allah. Asal semua ini siapa yang cipta? Allah. Jadi kalau cipta tu Allah, sifat siapa milik siapa yang buat? Allah. Bisa kata wayang kulit. Dengar sini wayang kulit ya. Wayang kulit buat patung Raja Selangor, Sri Rama. Ini Anuman Kera Putih. Ini bininya Siti Dewi. Botol jin daripada langit kayangan turun berperang dengan Raja Selangor di tanah Jawa katanya. Wayang kulit berperang, kalahlah. Jin ini dilontar ke dalam lautan api. Tadinya Raja Selangor ni menangis, tiba-tiba dia menyanyi. Baik. Raja Selangor tu siapa? Mulut Tok Dala. Jin daripada kayangan siapa? Yang menangis tadi siapa? Yang kalah perang, yang menang perang siapa? Tuan-tuan terkeliru dengan bentuk. Ini Raja Selangor. Ini jin, muka jelih, lidah tu jin dia kata. Sebab mana jin? Mana jin? Tok Dalang itu satu saja. Begitu juga, ini sebenarnya kapas. Duduk di atas, kita panggil baju. Duduk di bawah, panggil sarung. Duduk di sini, panggil serban. Duduk di sini, panggil tudung. Sebetul asalnya? Jadi, semua sekali asal siapa? Allah. Itu makanya fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana kau hadap mukamu, situ wajah Allah. Ini dia kata maha besar Allah. Aku tak nampak yang lain.
Besarnya Allah itu sehingga tidak terlihat kepada yang lain. Mereka semuanya fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah, semuanya Allah. Tapi jangan kata kipas tu Allah. Jangan kata bila pakai toke nak beli kapas selai. Ada tak beli kapas? Nah, kemudian pergi dobi kapas ya, pergi dobi kapas. Ada tak orang kata dobi kapas? Baik, kita tetap panggil baju. Jadi kita faham yang asal baju itu kapas. Nah, begitu juga memang nampak kipas, nampak telefon, nampak bukit, nampak gajah, tetapi asalnya mana? Asal siapa? Allah. Siapa yang cipta? Oh, yang kulit ni siapa yang buat? Tok Dalam. Siapa yang kalah perang menang perang? Semua Tok Dalam. Kenapa tuan-tuan nampak Raja Selangor, nampak Hanuman, nampak jin, nampak sakit, nampak lautan api? Kenapa? Sebab tuan-tuan tak nampak di dalam itu Tok Dalam. Tuan-tuan pakai baju cantik, tudung cantik. Tuan-tuan tak nampak yang baju itu kapas. Tengok harimau, tengok gajah, tuan-tuan tak tahu asal dia apa. Allah Subhanahu Wa Taala asalnya. Baik, semasa kita beli televisyen berjenama Toshiba. Berjenama apa? Kita balik daripada kedai jenama Toshiba, sampai ke rumah ada tak bertukar jenama Sanyo ke LB apa? Tiba-tiba rosaklah, kita hantar workshop pergi ke kedai. Rosak. Kalau rosaknya televisyen itu ada tak bertukar nama jadi Sanyo? Kalau rosak jual besi buruk, ada tak bertukar nama Philip? Tetap berjenama. Kita asal usul daripada mana? Ada tak bertukar sekarang jadi jin ke jadi manusia jadi makhluk? Ada tak? Daripada Allah kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daripada Allah segalanya, maka kepada Allah lah aku kembalikan. Aku kembalikan, jangan sebut lagi kata kipas. Kipas sudah tak bernama. Nama kembali kepada Allah. Jangan tengok lagi sifatnya kipas. Sifat itu kembali kepada Allah. Gerak kembali kepada Allah. Zat, sifat, af'al, asma kembali kepada Allah. Ada tak lagi nampak kipas? Rupa bentuk baju ni dikembalikan kepada kain, kepada benang, kepada kapas. Ada tak lagi nampaknya baju? Sekali pun nampak baju, jangan kita lupa asalnya kapas. Sekalipun kita kaya, asal kaya dari Allah. Sekalipun kita cantik, asal cantik dari Allah. Sekalipun kita hidup dari mana? Allah. Maka kita terlihat fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana kita saja hadap ke muka kita, siapa yang kita nampak? Allah. Orang tipu kita, siapa yang tipu dulu sebelum dia tipu kita? Orang langgar kereta kita, siapa yang langgar dulu sebelum orang langgar? Suami cerai kita, siapa cerai dulu? Yang rugi berniaga, siapa rugi dulu? Percayalah, tidak ada lain selain Allah. La mawjud bil haqqi ila Allah. Tak ada yang wujud ni melainkan yang wujud ni siapa? Allah. Cuma tuan-tuan tak pandai nak melihat kapas di sebalik baju. Asalnya baju dari kapas. Asalnya kain dari kapas. Asalnya tudung dari kapas. Asal semua kita daripada mana? Allah Subhanahu Wa Taala. Asal wayang kulit dari Tok Dalam. Jadi bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini. Cara untuk ingat kepada Allah, inilah cara jalannya. Salah satu kaedah. Lihat semua nampak siapa? Allah. Tapi ingat, jangan kata telefon ini Allah. Jangan kata kipas itu Allah. Kita sudah buang dah nama telefon, nama kipas, sifat telefon, sifat kipas. Kita dah buang sifat, buang nama. Buang baju, buang benang, buang kain, nampak apa? Buang. Melihat siapa? Mendengar siapa? Kudrat siapa? Wujud siapa? Yang hidup ni siapa? Ada tak lagi kita? Ada tak lagi kita? Kalau tidak ada kita, siapa ada? Allah, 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 Allah. Tak pernah berpisah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu berserta di mana saja engkau berada. Tetapi engkau semasa kau pakai baju, kau tidak ingat yang baju itu kapas. Itulah makanya jenazah orang mati sebelum dibungkus kain, diletaknya kapas. Inilah kiasannya. Dulu kau pernah mau baju bukan? Kau
Kau udah masuk luar bukan? Sekarang ni semua ditutup dengan kapas. Artinya, kalau asal daripada Allah, maka kembalilah kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.